Proceeding inquest kematian anggota bomba Allahyarham Muhammad Adib Muhammad Kasim yang berlangsung selama 5 hari menyaksikan seramai 9 orang saksi tampil beri keterangan. Baik, kita terus saja ke sesi proceeding yang bermula pada hari pertama, di mana ketika ini polis menerima laporan awal mengenai kejadian rusuhan yang berlaku. Dan pada hari ini juga, 3 saksi utama tampil memberi keterangan yang terdiri daripada 2 anggota bomba termasuk seorang anggota polis. Dan rata-ratanya apa yang boleh saya katakan, mereka menggambarkan sendiri keadaan rusuhan yang berlaku pada malam 27 November 2018. Dan seterusnya, sesi proceeding yang berlangsung pada hari kedua di mana mahkamah telah memutuskan untuk meninjau keadaan Kuil Sri Mahamariaman di mana ia merupakan lokasi berlakunya rusuhan pada malam 27 November 2018. Ini bertujuan untuk mendapatkan gambaran sebenar tentang apa yang berlaku ketika malam itu. Dan sebaik saja selesai mengunjungi Kuil Sri Mahamariaman, pihak mahkamah bersama beberapa lagi pihak berkepentingan turut berkunjung ke Balai Bomba Subang Jaya yang bertujuan untuk melihat sendiri keadaan jentera FRT dan juga van EMRS yang dikatakan telah diserang dan terjejas teruk akibat rusuhan yang berlaku pada malam itu. Pada hari kedua ini juga, anggota bomba iaitu PB Ahmad Syaril Othman yang merupakan pemandu van EMRS turut berkongsi di mana saat detik beliau diserang. Dan Ahmad Syaril merupakan seorang pemandu kenderaan van EMRS memaklumkan pintu di bahagian kanannya telah diserang perusuh di mana mereka telah mencuba untuk membuka kenderaan tersebut dan dihalang oleh Ahmad Syaril. Dan ketika itu beliau dalam keadaan berundur di mana tangan sebelah kiri memegang steering dan tangan sebelah kanan lagi mengawal pintu untuk dibuka oleh perusuh. Sesi proceeding yang masuk hari ketiga di mana menyaksikan saksi awam Amirul Adli mula tampil untuk memberikan keterangan dan beliau merupakan saksi awam yang pertama hadir untuk memberikan keterangan. Dan berdasarkan penceritaan Muhammad Adli, beliau terlihat seorang anggota bomba di bahu jalan di hadapan kenderaannya dalam keadaan melunjur dan tidak sedar pada ketika itu. Terusnya, sesi proceeding yang masuk hari keempat menyaksikan 2 anggota bomba, Muhammad Hazim Muhammad Rahimi dan juga Muhammad Syarul Anwar Kamarudin menceritakan tentang detik-detik berlakunya rusuhan pada malam itu sebaik mereka tiba di lokasi rusuhan. Gambaran situasi bertambah menarik pada kali ini apabila saksi awam ke-8 S. Suresh berkongsi kejadian pada malam itu di mana beliau telah menghampiri sekumpulan individu yang mengelilingi anggota bomba yang dikatakan cedera di bahu jalan yang keadaan melunjur tidak sedarkan diri di hadapan sebuah kenderaan. Dan pada ketika itu juga, beliau dikatakan telah ditolak sehingga jatuh rebah ke kaki anggota bomba yang dikatakan tidak menyedarkan diri pada ketika itu. Dan dikatakan beliau juga telah ditendang di bahagian bahu sebaik saja jatuh di bahagian kaki anggota bomba tersebut. Dan seterusnya, saksi awam yang ke-9, R. Naresh, yang juga rakan kepada S. Suresh. Dan beliau berkongsi mendengar jeritan daripada pelbagai arah daripada kumpulan perusuh pada malam itu. Dan ada juga jeritan yang didengari oleh beliau dari jarak yang berbeza di mana beliau terdengar perkataan jangan pukul, itu bomba. Baik, itu perkongsian saksi setakat minggu pertama proceeding yang berlangsung selama 5 hari.